Al Capone atau nama sebenar Alphonse Capone, turut dikenali sebagai Scarface, adalah seorang gangster yang paling terkenal di Amerika Syarikat. Ia mendominasi jenayah terancang di Chicago sekitar tahun 1925 hingga 1931. Capone dilahirkan pada 17 Januari 1899 di Brooklyn, New York. Ibu bapak Capone adalah imigran yang berasal daripada Naples, Italia, dan mereka berpindah ke Amerika pada tahun 1863. Capone adalah anak keempat daripada 9 orang adik-beradik dan membesar di Brooklyn. Dia bersekolah sehingga grade 6 saja dan berhenti sekolah pada usia 14 tahun selepas memukul gurunya. Dia melakukan pelbagai jenis kerja untuk menyara diri, sebagai karyawan di kedai gula-gula, bowling pin boy, buruh di kilang pembuatan peluru, dan melakukan kerja-kerja bengkel. Dalam masa yang sama, dia turut menjadi ahli dua kumpulan gangster remaja, yaitu South Brooklyn Rippers dan 40 Thieves Juniors. Remaja-remaja nakal ini terkenal dengan aktiviti vandalisme dan jenayah di sekitar New York pada ketika itu. Selain itu, ketika waktu sama, Capone juga turut menjadi ahli satu lagi kumpulan gangster yang lebih dewasa, yaitu geng James Street Boys yang diketuai oleh Johnny Torrio, individu yang akhirnya menjadi mentor kepada Capone. Pada usia 16 tahun, Capone menyertai geng Five Points dan berperanan sebagai seorang bartender di salon milik Francesco Yuele, sekutu Torrio yang lebih dikenali sebagai Frankie Yale, di Harvard Inn. Walaupun belum mencecah umur 21 tahun, Capone telah terlibat dalam beberapa insiden ganas. Ketika sedang bekerja di Harvard Inn, seorang penjenayah agresif bernama Frank Galluccio telah menyerang Capone menggunakan sebilah pisau ke arah pipi kirinya, selepas dia memburukan adik perempuan Galluccio di hadapan khalayak ramai. Parut kesan daripada kejadian tersebut memberikannya gelaran Scarface, yang bermaksud muka berparut. Dalam sebuah kejadian lain, Capone telah menembak mati pemenang kepada sebuah permainan yang berlangsung di kawasan kejiranan tempat dia tinggal, karena menurutnya, lelaki itu telah merompak kemenangan tersebut daripadanya. Walaupun disoal siasat oleh polis, Capone tetap dibebaskan karena tiada bukti kupu dan saksi kepada pembunuhan tersebut. Selain insiden pembunuhan itu, Capone pernah menyerang seorang ahli kumpulan gangster White Hand, di mana dia membiarkan lelaki itu mati selepas memukulnya. Ketua gangster White Hand berjanji untuk membalas dendam terhadap Capone atas perbuatannya terhadap ahli kumpulan mereka. Demi menyelamatkan Capone, Frankie mengantar Capone, istri dan anaknya yang masih kecil ke Chicago untuk bekerja bersama Torrio. Torrio telah berpindah daripada New York ke Chicago sejak tahun 1909 lagi, bagi membantu perjalanan operasi perniagaan pejudian dan pelacuran di bawah bos gangster Chicago yaitu Big Jim Colosimo. Tidak lama selepas ketibaan Capone di bandar tersebut pada tahun 1919, Colosimo telah dibunuh. Terdapat teori konspirasi yang mengatakan bahwa dia telah dibunuh sama ada oleh Yale atau Capone sendiri pada tahun 1920 bagi memberi jalan kepada Torrio untuk mengetahui perniagaan tersebut. Pada tahun sama kematian Colosimo, Kerajaan Amerika Syarikat telah mengharamkan penghasilan dan penjualan minuman beralkohol di negara tersebut. Torrio kemudiannya mulai menjalankan operasi underground bagi penghasilan dan penjualan arak mula berlaku dan membawa keuntungan yang lumayan. Pada tahun 1923, Chicago melantik seorang datuk bandar baru. Beliau berjanji untuk menghapuskan bandar tersebut daripada rasuah dan penyelewengan, dan hal ini mengancam operasi perniagaan Torrio dan Capone. Mereka terpaksa memindahkan tapak operasi mereka ke pinggir bandar. Bagi memastikan perniagaan mereka dapat dijalankan dengan lancar, Torrio dan Capone melakukan ancaman pada hari pengundian pemilihan Datuk Bandar sesi 1924, memaksa pengundi untuk memilih calon Datuk Bandar mereka sendiri sebagai boneka. Ada di antara pengundi yang telah terkorban pada hari pengundian, dan polis terpaksa campur tangan namun keduanya berjaya meloloskan diri. Selepas percobaan untuk membunuhnya oleh musuh pada tahun 1925, Torrio membuat keputusan untuk meninggalkan perniagaan dan pulang ke Italia, menyerahkan keseluruhan operasi kepada Capone. Sebagai ketua gangster dan pemilik perniagaan, Scarface tidak mengindahkan nasihat mentornya untuk menjalani kehidupan secara low profile. Sebaliknya, dia memindahkan operasi mereka ke suite mewah di Metropole Hotel, di pusat bandar Chicago. Dari situ, Capone mulai mempamerkan kehidupan yang mewah kepada umum, berbelanja secara boros, namun membayar dengan uang tunai bagi mengelakkan sebarang tinggalan jejak terhadap siasatan. Beberapa akhbar menganggarkan bahwa operasi perniagaannya menjana pendapatan sebanyak $100 juta setahun.
Para wartawan kerap melaporkan berita tentang Capone, dan dia berjaya mendapat simpati umum karena personalitinya yang mesra dan pemurah. Ada yang menganggap Capone sebagai figura Robin Hood, yang mewakili rakyat bawahan. Walau bagaimanapun beberapa tahun kemudiannya, nama Capone kerap kali dikaitkan dengan kekejaman dan keganasan, dan popularitinya hancur. Pada tahun 1926, Capone telah mengarahkan orang bawahannya untuk membunuh 2 orang musuh ketatnya. Salah seorang daripadanya adalah William Max Wiggen. Max Wiggen pernah coba untuk membunuh Capone karena sudah lama berdendam, namun percobaannya itu gagal. Kali ini, giliran Capone pula untuk membalas dendam dan berjaya membunuh Max Wiggen. Polis tidak mempunyai bukti dan saksi yang cukup untuk mengaitkan Capone dengan pembunuhan tersebut. Namun sentimen rakyat mahu Capone dihukum serta-merta dan kerajaan terpaksa melakukan sesuatu. Polis akhirnya menyerbu operasi perniagaan Capone dan mengumpul dokumen untuk mendakwanya di mahkamah. Capone akur dan bertemu dengan ketua kumpulan gangster yang lain, dan kesemua mereka bersetuju untuk berhenti melakukan keganasan. Namun ianya hanya bertahan selama 2 bulan. Ketika proses pendakwaan berjalan, Capone masih bebas menjalankan perniagaannya, sehingga awal tahun 1929, Capone mendominasi perniagaan arak secara haram di Chicago. Seorang lagi musuh ketat Capone, yaitu Moran, juga terlibat dalam perniagaan yang sama, dan dia pernah coba untuk membunuh Torrio dan Capone, namun gagal. Kini, dia mempunyai sasaran baru, yaitu Jack McGann, pembunuh upahan Capone. Capone dan McGann membuat keputusan untuk membunuh Moran. Pada 14 Februari 1929, orang bawahan McGann mengumpan Moran dengan penjualan arak berkualitas pada harga yang sangat berpatutan, dan mereka bersetuju untuk bertemu di sebuah gudang. Ketika tiba di sana, konco-konco Moran telah ditahan oleh sekumpulan polis, yang sebenarnya merupakan orang bawahan McGann. Polis tersebut mengarahkan mereka semua berpusing dan menghadap dinding sebelum menembak mati kesemuanya. Moran berjaya meluluskan dirinya daripada dibunuh. Walaupun ketika kejadian, Capone berada di rumahnya di Miami, orang awam dan media dengan segera menyalahkannya atas pembunuhan tersebut, dan menggelar Capone sebagai musuh nomor 1 negara. Sebagai respon kepada kejadian tersebut, Presiden Amerika Serikat pada waktu itu, yaitu Herbert Hoover, mengarahkan kerajaan persekutuan untuk campur tangan dalam usaha untuk mendakwa Capone. Walaupun sekali lagi tidak cukup bukti untuk mengaitkannya dengan pembunuh pada hari Valentine, kerajaan tetap percaya mendakwa Capone karena elak membayar cukai. Pada 5 Jun 1931, Capone telah didakwa atas 22 tuduhan sengaja mengelak membayar cukai pendapatan antara tahun 1925 hingga 1929. Pada 12 Jun tahun yang sama, Capone telah didakwa karena konspirasi melanggar Prohibition Law, yaitu undang-undang yang mengharamkan penghasilan dan penjualan arak, antara tahun 1922 hingga 1931. Pada bulan Oktober 1931, Capone telah didapati bersalah atas 3 daripada 23 tuduhan dan dijatuhkan hukuman penjara 11 tahun serta denda 50.000 US dollar. Capone menjalani hukuman penjara di Atlanta pada Mei 1932 sebelum dipindahkan ke penjara di Alcatraz pada Agustus 1934. Pada November 1939, Capone dimasukkan ke sebuah hospital mental karena menghidapi demensia, yaitu pelupa, dan tinggal di sana selama 3 tahun berikutnya. Kesehatan Capone semakin lama semakin teruk, dan dia menghabiskan sisa hidupnya di Miami bersama istri dan anak. Pada 25 Januari 1947, Capone meninggal dunia akibat serangan jantung.